Okay guys, Assalamualaikum, selamat bertemu kembali. Aku baru je habis spray cover set aku. Ni aku cakap aku nak spray tu kan. So, ni lah colour yang aku buat. Ni hasil dia. So ini first time aku try spray motor ni, cover set ni. Mula-mula aku gosok dulu cover set tu pakai kertas pasir 600, 800 dan 1000. Lepas tu aku start spray undercoat. Aku tak pakai primer, aku spray ni, aku pakai samurai. Aku buat ni undercoat kalau putih. Lepas tu aku gosok balik di sini, tapi aku pakai kertas pasir 1500. Aku gosok semua set balik warna putih tu, bagi licin. Lepas tu aku spray colour yang aku nak buat, colour kuning. Tu dah siap semua, dah cantik. Aku bantai clear aku pakai ni je 1K. Dan pemegang ni bagus juga, spray holder ni. Aku cuba pakai benda ni, bagus lah. Kau dapat kontrol spray kau lebih mudah lah korang. Tapi aku pakai dua clear. Aku ada juga pakai clear anchor. Clear anchor aku pakai untuk mudguard. Ni clear anchor dengan dengan ni. Ni aku pakai clear anchor ni. So boleh tahan lah. Anchor pun ok sebenarnya. Dia yang bagusnya anchor ni, clear dia 400ml. Kalau samurai 1K ni 300ml. So mana lagi ok? Tapi samurai punya spray lagi better lah, dia cantik lah. Ni aku baru lepas spray ni. Ni aku baru lepas spray. Boleh lah, ni first time aku try kan. Tak adalah perfect. Aku belajar agak, ni bantai-bantai. Ok, nanti kita sambung video pasang cover set ni pula dengan stiker. Ok guys, benda yang aku nak pasang ni cover set ni yang aku spray. Lepas tu stiker dan juga benda ni filter ni brand Rapido, beli kat Shopee yang 28mm nya, tapi dia tulis itu 50. Tak tahu muat ke tak, dan tak tahu benda ni ok ke tak. Kalau korang pernah pakai benda ni, review sikit kat komen. Ok, sekejap aku nak pasang dulu. Ok guys, sekarang aku baru settle pasang dekat kepala dengan mudguard. Ok tak? Pada aku kuning dia puas hati lah, bawah. Memang cantik lah kuning ni. Ok, sekarang aku nak sambung pasang bahagian belakang pula. Ok, sekarang aku nak buka kotak ni. Aku dah buka lengki bawah tu. Aku nak ganti ni, tukar pakai ni pula, Rapido punya ni. Sekejap aku pasang.
Okay guys, sekarang aku saja nak test enjin aku ni. Standard pekak je, tak buat apa-apa lagi. Cuma aku tukar ni Apido punya filter baki ni tu, dan aku bertukar hyper clutch. Kita test no. Ni kita test tarik yang pendek. Apalah pula. Kita test pendek je. So ni aku pakai ECU Espada peringkat nombor 2 ni. Ya, aku nak sambung balik pasang CoverSet aku. Ni toggle lagi ni. Okay guys, sekarang aku dah habis pasang CoverSet tepi. Ni dia. So tinggal CoverSet depan kepuk dada je. Sekarang aku nak pasang kepuk dada pula. Sekarang dah siap, tinggal nak pasang stiker je sekarang ni. Okay ke macam ni? Okay, aku nak pasang stiker pula ni. So ni basic dia yang aku dapat buat. Mantul guys, mantul. Okay guys, setelah seminggu lebih aku dalam projek spray CoverSet aku ni. Dah gosok sampai spray undercoat, sampai dah spray semua, sampai siap, sampai tapan stiker. So inilah hasil dia. Lagenda Kuning Diraja version aku ni. Kita tengok. Tapi ni yang aku buat ni first time aku try spray sendiri. Tak adalah perfect 100%. Tapi okey lah, 80% ada lah. Dah dapat lah. Itu pun sebab aku rasa spray clear aku tak cukup. Ini aku panggil Bumblebee. Gelap. Okay lah, aku perhatilah dengan spray aku ni. Boleh lah. Kuning dia ni lawa tau. Tu agak mess lah dengan remote CPU aku ni. Aku buka kotak angin pakai Apido punya filter. Tu sedap agak bunyi dia. Sekarang sikit saja je aku test. So kalau korang nak try boleh lah buat colour macam ni sama macam aku ni. Jadilah macam ni. Awak tap kena pula dengan helmet aku tu. Sama colour. Cun. Okay, sampai jumpa lagi. Aku ingat lepas ni aku punya content aku nak tukar camshaft aku ke. Nanti aku buat video lah. Sampai jumpa lagi guys. Assalamualaikum.